Encik Muhammad Mustafa Kamal dan Encik Asri bin Haji Nikal untuk kepada bagi sesi pengenalan kepada pasukan perlawanan akhir Melaka International Rabitas kategori terbuka lelaki tempatan dan antarabangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang amat berhormat Dato' Seri Utama Abdul Rauf Yusof, Ketua Menteri Melaka, Yang Berusaha Encik Karun Kamarudin, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Bank Muamalat Malaysia Berhad. Yang berhormat Dato' Hamid, Esko Kerja Raya Infrastruktur, Kemudahan Awam dan Pengangkutan, merangkap Presiden Kesatuan Rabi Melaka, Encik Muhammad Mustafa Kamal bin Abdul Rahim, Pengurus Pos Runcit Negeri Melaka, Encik Asri bin Haji Nigal, Pengarah Majlis Sukan Negeri, Kesatuan Rabi Melaka, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati. Selamat datang ke perlawanan akhir Kejohanan Melaka International Rabitan bersempena Karnival Merdeka, Kehidupan Lebih Baik Bersama Bank Muamalat. Sebelum memulakan majlis, marilah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahuwataala atas limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama menghadiri majlis pelajaran ini. Hadirin sekalian, diminta semua untuk berdiri bagi menghormat nyanyian lagu Negaraku dan lagu Melaka Maju Jaya. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, ayuh sama-sama kita saksikan perlawanan akhir Kejohanan Melaka International Rugby dan beri sokongan kepada kedua-dua buah pasukan. Follow postman. Okay. Depan. Oh! Lama.
5, 6. Close. Fine. Set. Lagi dua tak sampai, baru dua je nampak. Seon. Ya, belajar sekali. Yeah.
kita ini dapat saksikan perlawanan sengit di antara Mawana Mulus dan juga SSDMI. Siapakah yang bakal menjadi juara? Dan kini dapat saksikan Thank you.
Diminta pasukan